Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kali ini saya akan kongsikan masakan makanan tradisi Bajau, ubi kayu berlauk ikan kerapu kering masak rebus. Ubi kayu ataupun orang Bajau selalu panggil siang lag. Ubi kayu ni kita boleh dapatkan di mana-mana. Di pasar malam ada, pasar siang pun ada. Dan paling jimat bila orang tu tanam sendiri. Kupas ubi kayu, buang kulit dan cuci bersih. Kemudian kita parut ubi kayu ni sehingga halus. Selepas diparut, sediakan kain maslin ataupun apa-apa kain bersih. Di sini saya menggunakan kain tudung yang tidak diguna. Untuk kita peras ubi dan asingkan daripada air ubi itu sendiri. Dan kita peras air ubi sehingga kering. Oke, selesai pun peras ubi. Dan inilah hasilnya. Ha, air perasan ubi ni boleh menghasilkan tepung kanji ubi kayu. Dengan tepung kanji ubi kayu ni, banyaklah kegunaan dia. Boleh buat kuih dan sebagainya. Ambil ubi yang sudah kita peras tadi tu dan kita hancurkan. Sesudah dihancurkan, letakkan garam sebagai perasa dan gaul sebati. Masukkan air sedikit dan gaul. Masukkan minyak makan anggaran dalam satu sudu besar. Kalau masak ubi kayu banyak daripada ni, kita boleh gunakan dua sudu besar minyak makan. Tujuan guna minyak masak adalah untuk merangkukkan ubi kayu ni apabila kita makan, dan fungsi air tadi untuk melembutkan bahagian dalam ubi kayu itu sendiri ya. Walaupun dia rangut tapi dia tetap lembut bahagian dalam. Di sini saya menggunakan kuali yang tebal. Kuali nipis pun boleh guna tapi kena jaga sebab ianya mudah hangus. Panaskan kuali tanpa minyak. Sesudah kuali panas, masukkan ubi kayu yang sudah dihancurkan tadi ya. Masukkan ke semuanya dan ratakan dalam berbentuk bulat. Hati-hati jarakkan tangan daripada kuali panas. Cuba gapai ubi kayu tu saja untuk meratakan. Selepas diratakan, jangan gaul pula ubi kayu tu. Biarkan dan tunggu masak bahagian bawah dulu. Ha, ada nampak hangus sikit kan? Lepas tu, terbalikkan mengikut giliran masing-masing. Jangan campur pula, nanti masakan tidak sekata. Selepas diterbalikkan macam ni, tunggu lagi untuk bagi dia masak bahagian depan pula. Dan seterusnya lagi, kita boleh mula gaul. Nampak masih mentah tu, kita hadapkan dengan kuali yang panas supaya dia masak. Masak ubi kayu ni, kita mau masak dalam keseluruhannya lah. Sesudah kita mengikuti teknik pertama dan kedua tadi, bolehlah kita gaul dan gaul sehingga masak. Ubi kayu kita pun sudah masak. Oke, sekarang saya masak lauk ikan kerapu kering masak rebus cara kampung.
Saya ada 3 ekor kerapu kering, bersihkan dan guntingkan sirip ikan sekali, kemudian rendam dengan air panas selama 15 minit. Selepas rendam dengan air panas, cuci dan bersihkan dengan air sehingga garam yang ada pada ikan ketika digunakan untuk menjemur itu hilang. Masukkan serai, bawang putih, bawang merah, dan satu sudu makan asam jawa. Masukkan air putih hingga paras ikan masin. Masukkan perasa garam. Tutup masakan dan tunggu sehingga ikan masin betul-betul masak. Okey, untuk buat peladahnya pula, guntingkan lada cili dalam beberapa tangkai, 1 biji limau kasturi dan masukkan kuah sup ikan masin. Siap, bolehlah menjamu selera.